basta. Medyo season through eh. Okay, untuk ekzos ABM tadi kena tak puas hati dengan bunyi dia. Oh, ni cakap nak masuk fiber. Fiber eh, fiber. Kena dah beli fiber rapido eh. Masuk dalam ni. Bunyi dia ada macam bunyi besi sikit. Bunyi nyaring. Bagi kedap, masuk fiber. Rapido. Apa function fiber? Fiber untuk kedap kan lah. Kedap kan ekzos kau. Tapi aku rasa macam lagi tak lawas lah banding yang tak ada fiber. Tu aku rasa lah. Tak apa, kita try dulu. Try tengok, dah masuk fiber ni. Bismillah.